daripada Sekolah Menengah Kesatuan Pilah. Okey, hari ini saya ingin memberi sedikit maklumat berkaitan dengan bab 1 tingkatan 5, iaitu sukatan membulat. Okey, saya akan membentangkan standard kandungan 1.1 iaitu radian dan sukatan pembelajaran 1.1.1 iaitu membuat perkaitan antara sudut dalam radian dengan darjah. Kekaitan sudut dalam radian dan darjah. Kawan-kawan ingat tak waktu kita sekolah menengah rendah kita belajar mengukur sudut menggunakan darjah? Tetapi semasa di menengah atas dalam bab sukatan membulat tidak semua boleh dikira dalam darjah. Oleh itu terhasillah satu unit baru iaitu radian. Apakah radian? Satu radian ialah ukuran sudut yang tercangkum di pusat sebuah bulatan oleh lengkuk yang sama panjang dengan jejari bulatan itu. Apakah hubungan antara ukuran sudut dalam radian dengan darjah? 2 pi radian bersamaan dengan 360 darjah, iaitu telah membuat satu putaran lengkap. 1 pi radian bersamaan dengan 180 darjah. Jadi, apabila pi bersamaan dengan 3.142, 1 radian bersamaan dengan 180 darjah bahagi dengan pi sama dengan 57.29 darjah. Dan 1 darjah bersamaan dengan pi bahagi dengan 180 darjah bersamaan 0.01746 radian. Mari kita cuba buat satu soalan. Tukar sudut berikut kepada darjah guna pi sama dengan 3.142. A. 3/4 pi radian. Penyelesaian 3/4 pi radian sama dengan 3/4 darab 180 darjah per pi. Mana dapat 180 darjah ni? Per pi ni ialah formula untuk mencari darjah. Ni ialah radian tau, 180 per pi ni. Okay, lepas tu kenapa pi hilang? Sebab pi tu kita dah potong pi dengan pi. So 3/4 darab 180. So kita akan mendapat sebanyak 135 darjah. 2. Tukarkan sudut berikut kepada radian guna pi 3.142. A. 76 darjah. Penyelesaian 76 darjah. Macam mana kita nak cari? Okey. 76 darjah darab dengan pi bahagi dengan 180. Pi bahagi 180 ialah formula untuk cari radian. Okey. Lepas tu 76 darab dengan 3.142 yang dekat atas tu pi kita. Lepas tu kita perkan dia dengan 180 darjah. So kita akan dapat 1.327 radian. Rad merupakan singkatan bagi radian. Okay. Semua orang boleh buat contoh latihan ni. Saya ada sediakan sedikit latihan di surat 4 di dalam buku teks. Akhir sekali ialah jawapan latihan. Selamat cuba. Apabila sudah pembelajaran kita pada hari ini, saya harap kawan-kawan di luar sana faham apa yang kita belajar tentang bab 1.1 ini. Okey. Saya harap kawan-kawan jangan lupa ulang kaji pembelajaran pada akan datang. Dan good luck SPM.